Berita penting. Pukul 1 lagi 2 minit, pukul 2. Sungai Petani. Semalam ada lipas kena langgar dengan lori. Tapi lipas tu dah mati. Salah dia. Dia tak boleh didakwa. Lepas tu semalam saudara dia, iaitu lipas juga, dia ada selulit di bahagian tengkuk. Lalu dibawa dan dikejarkan ke hospital Alok Stark Kedah.